sebab kondisi tu dia orang kan. Jadi dia ikut ni. Dia ikut era kain. Besok untuk belajar, kalau dia orang pakai kain baru. Untuk kain. Untuk belajar kita pakai straight ni lah. Harga dia RM8.50 semeter. Semeter ni boleh dalam $12-$15 lah. Kalau Kolder. Aku sambung. Kalau kita ambil gini, pakar ni, kita kena buat gini. Separuh-separuh. Ini sama ni kita naik lah, lebih kurang 2 muka. Lepas ni tu kecil, jam. Tengok tu naik? Tengok naik. Nak ke depan? Tak, lepas tu di bajuan ni, sini, kita cari 15. Kalau 15, kalau 16, cari 16. Ha? Kalau 14, cari 14. Start dari ni ke? Start dari tanda ni. Start dari tanda ni. Nak tahu tanda tu? Ini nak ada lebih kurang 3 suku. Tak boleh ada 3 suku. Dari ujung? Dari ujung. Sebab ni butang duduk sini lagi. Butang baju duduk sini. Tak boleh siap lah. Ini lubang butang. Satu kolder, jokok kolder start daripada ni. Ke 15 tu, ambil ke mana? Ya, kata kolor ke 15. Leher 15. Itu 15 tu pun? Itu kita dah ikut tu. Kita ambil leher 15. 15 ni ukur keliling, tekuk dia. Mana start daripada ni? Sampai sini. Oh, ni kita dah kira. Depan ni kita dah kira. Depan kira start daripada ni. Cari 15. Cari 15. 15 jadi apa? 13 tau. 13. 14, 15 lah. Kira ni dia ukur ukuran ni lah. Dah, dah, dah. Dia ukurkan ni. Sebab kita nak buat kondak. Kita nak buat kondak. Pada tahun tu. Okey, lepas tu ambil ni pulak. Ni. Ambil daripada depan ni. Tumbuh sini. Macam tadi lah. Pusing. Lepas ni dia naik sikit. Cari sikit. Eh? Eh, pakai kalang tadi mana? Ni? Baru dah. Baru dah? Hmm. So, macam. So, jadi betul macam orang buat buat tu. Oh, ni gaisang. Katung sini. Oh, ni katung sini. So, apa tujuan kita naik ni sikit? Lekop belakang. Haa, lekop belakang. Ni duduk sini ya. Tengah-tengah ni duduk sini. Sebab ni tinggi dah. Ni bahagian belakang tinggi. Jadi kalau tu buat tinggi, jadi kau tinggi lagi. Bantu kita masuk sikit. Eh? Nampak tak? Nampak. Lepas tu keting lah. Okay, sekarang ni, saya tak mahu yang awak buat gini takut dah jadi. Mula-mula ni tau. Saya buat gini je. Saya ambil yang siap.